Eu faço isso. Como o cara aqui, né? Tinggal mereka dah termasuklah juga untuk tempat makan kantin. Jadi mereka diasingkan daripada semua aspek. Keduanya, kita juga tahu bahawa agak ramai daripada pelajar di daripada sekolah ini telah yang terkena. Tetapi kesemua mereka ini berada dalam keadaan yang stabil. Sampel-sampel telah diambil. Sampel termasuklah sampel full swab, swab daripada dekat dan sebagainya. Daripada enam yang diambil, dua adalah positif. Satu positif untuk influenza A dan satu untuk influenza B.